titipan kasih harian Metro bersama Susu Good Day kepada... Pandemik COVID-19 memberi kesan terhadap kehidupan kanak-kanak di seluruh dunia yang berdepan dengan krisis kesihatan, kehilangan insan tersayang serta terpaksa berkurung di kediaman bagi mengelak penularan virus berkenaan. Ia juga memberi kesan psikologi terhadap golongan kanak-kanak, terutamanya apabila terpaksa berdepan petugas barisan hadapan dilengkapi sud perlindungan peralatan diri PPE ketika menguruskan pesakit COVID-19. Sempena sambutan Hari Kanak-Kanak Sedunia tahun ini, jenama Susu Good Day dengan kerjasama Harian Metro melancarkan pertandingan melukis Good Day Happy PPE bagi menceriakan golongan berkenaan. Pertandingan PPE berwajah baru yang lebih ceria itu menawarkan hadiah dana pendidikan bernilai RM10,000 kepada 3 pemenang bertuah. Kerjasama antara Susu Good Day dan Harian Metro itu dijalankan menerusi program titipan kasih Harian Metro TKHM bersama Susu Good Day. Naib Presiden Pemasaran Etika Sendirian Berhad Yee Pik Kuan berkata pertandingan itu bermula 25 Oktober hingga 14 November ini dan penyertaan terbuka kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 12 tahun. Yee berkata menerusi kempen itu, Susu Good Day mahu memberikan kepercayaan dan persepsi yang positif bersifat sejagat untuk menjadikan dunia lebih baik dengan slogan Give Good, Get Good. So it's actually a program designed in conjunction with the World Children's Day, right? So, and we know that a lot of kids these days are being afflicted with COVID-19. And when they go into the ward, they're actually really scared of this alien suit called PPE, right? So then what Good Day and Harian Metro did is basically have this competition, this design where the children are able to contribute back to the children by designing a happy PPE suit with joyful elements of creativity. And whatever that we have been selected from the top 3 winners, all these artistic elements will be put into a PPE suit. So that's why it's called a happy PPE. So when the children at the COVID-19 ward see all this alien suit, it's no longer so alien. It is like, you know, brings that joy and cheerfulness to them as well. Yeah. Sementara itu, pengarang kumpulan Harian Metro merangkap pengerusi TKHM Hussein Jahid berkata, akhbar itu berbesar hati dapat berkolaborasi dengan Susu Good Day untuk mencungkil bakat dan kreativiti dalam kalangan kanak-kanak untuk mengeluarkan idea bagi menghasilkan suit happy PPE yang unik serta menarik. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak Good Day kerana sudi bekerjasama dengan Harian Metro dalam projek titipan kasih pada kali ini. Dan projek titipan kasih pada kali ini ada satu yang berbeza, yang mana kita akan membantu pihak hospital untuk menyediakan suit PPE. Dan tapi sebelum kita menyediakan suit PPE itu, kita akan mencari desainer dia dulu. Sebab tu kita akan Good Day menganjurkan satu pertandingan melukis melukis PPE ini yang kita minta penyertaan daripada kanak-kanak berumur hingga 12 tahun ya. And 3 penyertaan terbaik itu akan dipilih lah.